Sir. Apa itu kompresor? Kompresor mempunyai elektrik motor yang memampat udara atmosfera ke dalam tangki. Udara yang telah dimampatkan boleh dilepaskan pada paras tekanan tertentu sahaja. Kompresor ini kita dapat lihat di dalam bengkel loji Politeknik Seremban. Kompresor ini mempunyai pelbagai jenis. Mari kita lihat secara keseluruhan proses kompresor. Kebiasaannya, kompresor digunakan dalam bidang automotif dan bengkel. Ia juga dikenali sebagai anjakan positif. Kompresor terbahagi kepada dua bahagian, iaitu anjakan positif dan dinamik. Anjakan positif terbahagi kepada dua, iaitu reciprocating dan rotary. Mari kita lihat proses reciprocating kompresor. Apabila engkau berputar, piston yang berada di dalam silinder akan naik ke atas. Udara akan masuk melalui injak masukan dan piston bergerak ke bawah, lalu piston akan ke atas, di mana berlakunya mampatan udara. Udara tekanan tinggi akan keluar melalui injak keluaran. Apabila tekanan terlalu tinggi, boleh berlakunya letupan dan rosakan sekiranya tiada kawalan. Ini berlaku akibat geseran atau sentuhan pada bahan yang digunakan sebagai pelincir, salah satunya minyak. Seterusnya, proses two-stage compressor. Untuk mencapai udara bertekanan tinggi, two-stage compressor digunakan. Seperti yang ditunjukkan, piston yang besar merupakan peringkat pertama, di mana udara yang meninggalkan peringkat pertama dapat disejukkan sebelum memasuki tahap kedua. Dengan menggunakan two-stage compressor, tekanan yang tinggi dapat dicapai dengan kuasa yang tinggi dan boleh menggunakan water cooling untuk mengelakkan kepanasan melampau. Diafragma kompresor adalah sebahagian daripada piston kompresor. Di sini, suction chamber telah diseal dari piston oleh diafragma. Kelebihannya ialah udara yang dimampat dalam chamber tak menyentuh pelincir piston. Kelemahannya dapat dilihat pada membrannya sendiri sejak elasticity-nya adalah terhad. Kompresor ini digunakan dalam industri makanan. Berbeza pula dengan prinsip kerja rotary compress dan juga dikenali sebagai rear compress. Rotary compress mempunyai cylindrical housing. Rotary vane boleh dilaraskan apabila shaft menyentuh housing. Apabila shaft berpusing, vane menghasilkan pelbagai jenis size chamber. Udara akan disedut ke dalam ruang dan diempat. Selepas itu, udara akan keluar melalui ruang yang kecil. Kelebihannya ialah dalam aliran bebas, denyutan dalam pemampat piston. Tambahan pula, kompresor ini tidak menghasilkan bunyi dan tidak sensitif kepada kotoran ataupun habuk. Kompresor ini boleh digunakan di waste water treatment dan banyak lagi.